IKIM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk anda yang terus setia dan terus sekam dengangkan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami bertemakan dan juga Hazul untuk warna pagi dah 8.30 minit pagi. Kita nak teruskan saja perkongsian ilmu kita majlis ilmu kita pagi ini di pagi Jumaat menerusi uh, slot Minda Islam. Hmm, dan alhamdulillah Ha, seperti yang kita maklumkan kepada sahabat-sahabat pendengar kita Dan juga yang sedang setia menonton Ataupun menanti di depan Facebook mm -hmm. uh, Facebook account IKIM FM yeah. Kita akan secara langsung per Program ataupun segmen Minda Islam hari ini Sambil-sambil mm -hmm. ha, kita nak meraihkan Juga uh, ataupun Mengucapkan tahniah juga lah Atas pelantikan dan amanah yang digalas oleh Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan yang baru mm -hmm. uh, Dilantik 20 Januari yeah. Yang lalu eh, Dalam minggu, ha, minggu ni jugalah Terus kita bawa bawa ke konti subhanallah hari ini uh -huh. yang kita muliakan sahib bersamaha Ustaz Haji Muhammad Ansarullah Muhammad Hashim uh -huh. Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan. Hmm. Assalamualaikum, Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Tuh. Apa khabar kita pagi ni? Alhamdulillah sihat, sihat ya? walafiat. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum Al Ah ha, kita ucapkan tahniah juga insya-Allah dan juga insya. semoga Allah mudahkan urusannya Mengalas tugasan sebagai Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan. Hmm. Uh, dan pagi ni pastinya uh, bersama kita untuk uh, bersama-sama untuk uh, rancangan Media Islam ataupun dengan topik ni pagi ini iaitu memahami sunnah uh, menurut perspektif al-Quran yang mana sahabat dengar juga boleh tonton kami secara live di Facebook Ikim FM. Ah uh. ha, baik insya-Allah mungkin kita boleh mula dengan yes. mukadimah kita hari ini insyaallah Allah ya. untuk tajuk memahami sunnah menurut perspektif al-Quran. Fatal ya. Fadal -Mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Ma anzalna 'alaikal Qur'ana al litasqa illa tazkiratan liman yakhsha. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لساني يفقهوا قولي اللهم يسر ولا تعسر يا كريم اللهم يسر ولا تعسر يا كريم اللهم يسر ولا تعسر يا كريم اما بعد sidang pendengar yang dirahmati Allah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih lagi Memanjangkan umur kita pagi ini Dan kita pun berada di pagi Jumaat Hari yang mulia Yaumul Jumaat ah, Syedul Ayam Dan kita melahirkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda-tanda orang syukur ialah dia Berterima kasih kepada Allah Dengan menjalani segala Ketaatan-ketaatan kepada Allah Dan menjauhkan diri daripada Apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah uh, syukur yang tidak terhingga kepada Allah kerana saya dijemput untuk pagi ini untuk sama-sama kita berbual bicara sembang-sembang ya. pagi, ya. pagi pagi Jumaat ya. ya. Uh, siapa belum senyum tu senyumlah sekarang ya, kan. Ya. Senyum dah. Anda ya. ya. Senyum ya. Asyik masa nyumur senyum ya senyum. Kadang-kadang puan ya. Azwan ya. orang payah nak senyum. Ya. Jumpa dalam lift pun tak nak senyum. Ha. Huh? Eh, takkan tak, tak pernah ubat. apa senyum ni? kan? Dah lah senyum tu. Sedekah kan? Betul, ah, betul. okay. Jadi, siapa belum senyum, senyum ya. Eh, uh -huh. Sambil bawa kereta, sambil minum air. Nak, nak sekarang ni sekolah tengah bercuti. Betul. Uh -huh. jadi, senyumlah dengan anak-anak. Anak-anak pun tak senyum, dengan senyum dengan senyum, ibu dan InsyaAllah. Uh -huh. Tu dalam kereta tu, siapa tak senyum tu? Senyum sekarang. Uh -huh. <laughs> senyum sekarang. Ya. Eh. Ah. sebab kita nak melahirkan suasana yang tenang, aman, damai. Apatah lagi. Di hari Jumaat yang berbahagia ini, kalau boleh kita memperbanyakkan selawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, uh, Pian dan Hazwan, kita bincang pagi ni tentang uh, apa tadi ni? eh uh, kedudukan sunnah ya menurut pandangan apa, -apa perspektif Islam ataupun al-Quran sendiri. Jadi sebelum kita pergi lebih jauh, <coughs> mari kita lihat dulu apa itu al-Quran, apa itu sunnah dan apa itu kaitkan dengan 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 Islam ya. Ha. Kalau kita tengok ya, hari, hari ni Yalah, Quran kita dah tengok dah. Tapi kalau orang tanya, apa itu Quran? Ha, ya, orang mungkin kata, alah, Quran lah. Ni. Kan? Ha. <laughs> uh, Quran, ni, nah, itu jawapan yang paling, <laughs> yang paling ringkas kan. Tapi oh. sebenarnya, kalau ikut sudut bahasanya, uh, Al-Quran adalah bacaan atau sesuatu yang dibaca berulang-ulang kali. Ya. Ha. tapi kalau kita melihat pandangan Al-Imam Al-Ghazali, dia sebut Quran ialah kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam lalu malaikat yang tertulis dalam mushaf dinukilkan kepada kita daripada baginda secara mutawatir tanpa ada sebarang keraguan dan sesiapa yang membacanya mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala sebab tu pun kita nak kempen baca Quran hari ini terlampau banyak dengan orang baca Instagram, Telegram, Facebook, Twitter sampai Quran di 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 pinggirkan apa akan jadi kalau orang meminggirkan Quran? Orang kalau tak Quran ni kalau dia tak baca Allah Subhanahu sebut dalam Quran maksud dia eh <tuh> uh, siapa apa nama ni wa may ya'su an zikrir rahman nuqayid lahu syaitana barang siapa yang tidak mempedulikan zikrir rahman ni artinya Quran nuqayid uh lahu syaitana <tuh> kami sediakan bagi ni syaitan maka sebab tu kalau orang tak baca Quran dia akan berkawan-kawan dengan syaitan. Okey. Uh, jadi uh, selepas kita tengok ya uh, ataupun kalau kita nak faham juga Quran ni sebagai kalam Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan membacanya suatu suatu ibadah. Ibadah baca. Baca Quran dapat ibadah. Baca Quran dapat ibadah. Tengok pun dapat dapat pahala. Apa telah lagi? Membaca kan. Okey. Okey okay, itu tentang tentang Quran. Kemudian kita tengok sunnah pula ya. Uh, sunnah ni dia pelbagai pentafsiran-pentafsiran yang diberi cuma pada pagi ini uh, saya nak bawa uh, ada beberapa uh, definisi ahli had uh, apa nama ni sunnah mengikut ahli hadis dan juga mengikut ahli usul kalau di sisi ahli hadis sunnah adalah setiap yang disandarkan terhadap nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada perkataan perbuatan takrir Yang persetujuan uh, Dari kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sama ada sebelum diutuskan baginda menjadi Menjadi Rasul yeah. Tapi dari segi ahli usul menyebut Sunnah adalah setiap yang diambil daripada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Selain pada Al-Quran Melalui perkataan, perbuatan dan juga takril Yakni persetujuan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jadi Quran dah sebut sunnah pun dah sebut hmm? bila nak kaitkan dengan kedua-dua ni kita tengok pula apa itu Islam nak ha, kaitkan dengan pandangan hmm. Quran sunnah dari hmm. pandangan Quran dari pandangan daripada perspektif Islam kan okay. Islam ni kalau orang tanya mat Islam tu apa oh. Islam ugamulah dia <laughs> kan Islam ugamulah dia kan <laughs> ha solat puasa kan hati -hati. tapi kalau kita lihat daripada pentarifnya Islam ni taat dan patuh kepada Allah. Itu yang paling ringkas. Taat dan patuh kepada Allah. Tapi kalau kita nak panjangkan lagi pengertian Islam itu taat dan patuh kepada Allah mengikut cara yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. <Susur> nah, itu dia kata itu dikait, dikaitkan dengan Nabi tu. Ya, kaitkan dengan Nabi kalau orang kata tak taat kepada Allah tapi tak ikut cara sunnah, tak ikut <Susur> cara Nabi, itu yang macam-macam simbol -macam tu, hmm. Pian. Yeah. Angkat takbir pun macam-macam macam. -macam mesin. Betul. Ultraman ada, Allah. Batman ada, keluar kadang-kadang macam ni. Terbang ah, juga betul, juga betul, tak terbang Betul, betul, Pian. Tak terbang dia lagi, kan. Ah. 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 Sebab dia tidak mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh baginda Rasul. Maka sebab itu, ibadah kita harus, bukan harus lagi, seolah macam satu kewajipan, mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, itu sebab tu bila kita kata-katakan Sunnah mengikut mengikut pandangan Quran, mengikut Quran, memang memang kena ikut. Uh -huh. Kalau tak nanti ke mana kita nak pergi? Uh -huh. sebab tu kita hidup ni kena tahu tujuan hidup. Apa tujuan kita hidup? Adakah sesajanya? Dan kalau tanya orang, eh siapa idola kau? Hmm ramai akan menjawab idola kita nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi ada tidak mengamalkan sunnah dalam kehidupan ya. pada perkataan je Ya pada perkataan cakap je cakap ha. perbuatan per lain tak hmm. tak ikut apa yang ditunjukkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam okey ringkasnya dalam macam ni ya. sebelum kita sambung Berita, lagi ya berat, berat seketika <coughs> cuba kita renung daripada bukan hari ni lah ya sebab hari ni Jumaat Hari semalam kami kan Daripada awal bangun tidur Sampai tidur balik Ada tak kita mengamalkan Sunnah Nabi SAW Tengok Kadang-kadang tak ada Kadang-kadang ada Kalau ada betul tak itu Itu sunnah Apakah uh, hari ini terlalu banyak sangat Dikatakan hadis-hadis palsu Kalau hadis ta'if tahan lagi Ini palsu Kalau ada kan saya akan sebut sikit Tentang hadis-hadis palsu ni Insyaallah. Oh, okay. okay. itu itu satu muhasabah untuk kita bersama. Bila kita hari ini cerita tentang uh, memahami sunnah menurut perspektif Al Quran, hmm. macam mana satu persoalan untuk kita semua lah macam mana kita nak laksanakan sunnah ikut cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau salam. Quran pun tak baca, nak sah nak? lagi kita muhasabah sama-sama, Insyaallah hmm. untuk uh, minda Islam kita hari ini. Dan kalau ada sebarang soalan nak diajukan, boleh hmm. uh, bersamaah ha, timbalan mufti, ketuaan hari ini boleh. Hantar ke WhatsApp IKIM 0112900404. Ya juga yang tengah tonton kami InsyaAllah di Facebook IKIM FM Anda juga boleh ajukan ya. soalan di sana aa, Dan juga di Insta Story kami pun di IG aa, Anda boleh ajukan soalan di sana InsyaAllah pencerahannya akan diberikan Oleh sahibu Usamah Ustaz Haji Muhammad aa, Ansarullah Muhammad Hashim Untuk topik minda Islam kita pagi ini Memahami sunnah menurut perspektif Al-Quran InsyaAllah kita sambung untuk pusingan berikutnya Jangan ke mana-mana terus dengan warna pagi IKIM Inspirasi Islami Ilahi <muluh> salimil you've been بدعاءنا يا الله يا الله استجب الدعاء Komunikasi dan wireless yang tidak mempunyai label MCMC adalah berisiko dan berbahaya kepada pengguna. Peralatan tersebut juga boleh menyebabkan gangguan frekuensi radio, menjejaskan kualiti perkhidmatan yang diterima daripada pemberi perkhidmatan dan mungkin palsu. Sehubungan dengan itu, MCMC telah mengambil inisiatif dengan mewujudkan aplikasi mudah alih Check Your Label yang membolehkan orang ramai menyebab label pada setiap peralatan komunikasi dan wireless yang ingin dibeli. Muat turun aplikasi mudah alih Check Your Label daripada Apple Store dan Google Play untuk menyemak label MCMC. Layari mcmc.gov.my untuk maklumat lanjut. Ada label, anda selamat. Warna Pagi Ikim. Dan masa lagi berdengarkan Warna Pagi bertemankan Pian dan juga Hazun untuk pagi ini di pagi Jumaat 8.45 pagi. Kita teruskan lagi dengan topik minda Islam kita pagi ini. Bercerita tentang memahami sunnah menurut perspektif Al-Quran bersama dengan sahibu samaha Ustaz Haji Muhammad Ansarullah Muhammad Hashim Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan. Alhamdulillah. Terima kasih juga sahabat-sahabat yang menonton di Facebook live kita hari ini. Oh ramai yang berzikir pagi ini. Katanya, hmm. Alhamdulillah. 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 Mm -hmm. Rajin komen juga Ustaz. Sambil-sambil <laughs> men Menonton di Facebook Kalau ada soalan ya. aa, Baik ajukan sekarang Sesempatnya kita tanyakan Pada tetamu kita pada hari ini Dan mungkin aa, Ustaz nak sambung hmm. Lagi berkaitan dengan Kaitan Al-Quran Dan juga Sunnah Sebab memang biasa orang sebut sekali kan Kita hmm. berperpandukan Al-Quran dan As-Sunnah Jadi mungkin kita sebut Tapi belum tentu faham Ustaz ya. Ya. Faham Ustaz Sedang pendengar yang dirahmati Allah sebab itulah dalam Quran ni banyak ayat-ayat yang menceritakan kebersamaan. Eh. lafaz Allah Subhanahu Wa Taala yang Quran mewakili Quran dan juga Rasul mewakili Sunnah Nabi SA. Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, sebagai contoh, ya, Allah, Allah berfirman dalam Surah An Nisa ayat 136. Hmm. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا wal kitab alladhi nazzala ala rasulih wal kitab alladhi anzala min qab ya ayyuhallazina amanu wa hayya orang-orang yang beriman aminu billahi wa rasulih tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan rasulnya wal kitab alladhi nazzala ala rasulih dan kitab al-Quran yang telah diturunkan kepada rasulnya yakni nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu sebelum daripada itu. Contoh yang lain dalam surah Al-A'raf ayat 158. Fa aminu billahi wa rasulin nabi ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'u la'allakum tahtadun. Oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan rasulnya. Nabi yang ummi yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya yakni kitab-kitabnya dan ikutilah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kamu beroleh hidayah dan petunjuk. Jadi sebab itulah tidak dipisahkan antara al-Quran dan al-Quran dan sunnah. sunnah. Kalau nak ikut sunnah, nak, nak mengikut sunnah mesti berpandukan berlandaskan kepada kepada al-Quran. Sebab itu kita tak nak nanti orang orang faham sunnah tapi dia mengenepikan Quran. Sebab uh -huh. tu dua-dua ni kena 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 jalan seiring. Se -bila. Uh -huh. se seiring dan sejalan. Sebab bila timbulnya uh, Pian Hazwan, Sayang. contoh uh, orang kumpulan anti hadis ni kan. Uh -huh. Dia tak nak pakai hadis. Dia hanya nak pakai Quran. Uh -huh. Jadi macam mana? Macam mana dia hanya nak pakai Quran sedangkan dia tidak pakai hadis? Contoh yang paling mudahlah iaitu tentang solat. Uh -huh. Ya. Dalam solat Quran hanya menyebut Ya mereka yang aman akim solat dan orang beriman dirikan solat mm -hmm. tapi Quran tidak menyebut cara-cara nak dirikan solat, solat. <laughs> ya uh, oh, Fatihahnya eh. rukuknya sujudnya doa antara sujudnya maka uh, hadis yang akan memperjelaskan lagi apa yang ada yang disebut oleh dalam Quran okay. nah, kalau tidak itu kita kata kenapa kenapa hanya nak berpandukan kepada Al-Quran semata-mata dengan tidak merujuk kepada kepada sunnah. Ha, ini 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 satu satu permasalahan besar hari ini sebab ada orang hanya nak uh, pakai Quran tidak pakai sunnah. Maka wujud dia panggil apa ya uh, menubuhkan suatu persatuan ataupun pertubuhan jam. Jam ni jemaah Al-Quran Malaysia Bukan jam tangan macam <laughs> Bukan jam dinding Yang mahal Quran Malaysia ayuh. Jadi sebab tu kita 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 berjelaskan tadi ya Dalam Quran Allah, ya, Wahai orang-orang beriman Ta'al Allah dan ta'al Rasul Dua-dua sekali Jadi kalau orang tadi hanya nak nak pakai Quran Tidak pakai Rasul Dia sudah bercanggah dengan Ayat suci Quran ni yang, yang dibacakan tadi Ayuhallazina amanu Aminu billah wa rasul Wal kitab Beriman pada Allah dan Rasul dan juga kitab jadi sebab itulah ya kita jelas bahawa dalam ayat ayat Quran Allah memerintahkan supaya kita ini beriman dengan apa yang terkandung dalam Quran dan beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada dari sudut perkataannya, perbuatannya dan apa-apa juga yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, cuba kita tengok apa apa apakah kedudukan dan kepentingan Al-Quran di sisi eh sunnah di sisi isi Al-Quran. Ya. Yang pertama Sunnah menguatkan lagi Apa yang disebut dalam Quran ya, uh -huh. Sunnah menguatkan Apa yang ada dalam Quran Contoh Dalam ayat suci Al-Quran Al-Karim Diceritakan tentang berkaitan rukun iman Iaitu hal-hal atau perkara-perkara Yang melibatkan akidah ya, Sebagaimana Allah SWT Berfirman dalam surah Al-Baqarah Ayat ni selalu kita baca ni آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم بس نغطى آمن الرسول itu pun kalau orang buat kan kalau orang entiti entitas leh pakai ndaklah sebenarnya ammanar rasul tu al-Quran ya betul pembaca al-Quran dapat masalah ha itu yang kita kenapa tak nak baca sebab tu sebab tu Quran okey jadi kita tengok mana dia ammanar rasul bima unzila ilah min rabbih rasulullah telah beriman kepada apa yang telah diturunkan kepadanya daripada tuhannya dan orang-orang yang beriman Kulun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi semuanya beriman kepada Allah malaikat-malaikat kitab-kitab dan rasulnya kami tidak membezakan antara seorang rasul dengan rasul yang lain mereka berkata kami dengar dan kami taat kami pohon keampunan kepadamu wahai Tuhan dan kepadamu lah juga tempat kembali jadi ayat ini menjelaskan kepada kita berkaitan kepentingan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala Beriman kepada malaikat Beriman kepada kitab Dan beriman kepada para rasul Ini ayat Quran Minta kita beriman kepada Allah, Rasul, Kitab, Malaikat eh. okay. Tambah pula Kesemua ini merupakan rukun dalam rukun iman Untuk itu datang Sebuah hadis yang dikenali dengan Hadis Jibril Menceritakan hal yang sama Okey, Dalam Quran dah sebut supaya beriman pada Allah, Rasul, Kitab, Malaikat Kemudian Sebab saya nak kait tadi Uh, sunnah mengikut Quran eh kemudian datang hadis hadis kalau hadis ni masyhur ketika dah turun malaikat malaikat menyerupai seorang arab badui bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ya dia bertanya bertanya kepada nabi tentang Islam iman dan ihsan okey sebagai contoh eh daripada umar al-khattab radhiyallahu an bahawa nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda fa akhbirni 'anil iman qal antu minallahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi jibril bertanya kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beritahulah kepada aku apakah yang dimaksudkan dengan iman nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab iman adalah kamu beriman kepada Allah malaikat Kitabnya, para rasulnya, hari akhirat, beriman kepada takdir Allah yang baik dan yang buruk. Jadi selari Allah sebut Al-Quran supaya beriman pada Allah. Kemudian hadis juga menyebut tentang beriman kepada Allah yang termasuk rukun iman yang enam kali itu. Okey, itu satu contoh. Saya ambil satu lagi Eh ya. uh, Seperti mana yang saya sebut tadi, sunnah menguraikan secara terperinci apa yang disebut Al-Quran. Uh, contoh. Dalam Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita untuk akimus salah, untuk mendirikan solat. Tetapi cara melakukan solat tidak dijelaskan dalam Quran bahkan dijelaskan diuraikan dalam sunnah. Uh, contoh Arons billahi sami'al liminasyaitanir rajim wa aqimus solah wa atuz zakah wa atiur rasul la'allakum turhamun dan dirikanlah kamu akan solat serta berikan zakat dan taatlah kepada Rasul supaya kamu boleh boleh rahmat. Jadi dalam Quran ni dia sebut tentang mendirikan solat. Okey, tengok hadis ni. <coughs> dalam hadis, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan secara terperinci cara mendirikan solat. Hari ini kita kena beza sebab hari ini nak bezakan orang solat dengan orang yang akimus solat, orang yang mendirikan solat. Quran kata mendirikan solat mm -hmm. yang kita bimbang hari ini Pian Nazwan mm -hmm. orang hanya melakukan perbuatan solat yeah. tidak mendirikan solat mm -hmm. ini cukup beza kalau orang hanya melaku melakukan solat mm -hmm. Allahuakbar asmi Allah almunhamidah mm -hmm. tapi mendirikan solat itu gagal mm -hmm. penghayatan terhadap solat gagal. Ha, itu gagal itu yang sebab tu kenapa orang solat-solat mencuri-mencuri juga solat-solat mm -hmm. solat, buat muharam, buat juga kan okey kita tengok hadis ni iza Qomtā ilā salah fakbir. Sūm aqra ma ta'asar māgha fīn al-Qur'ān. Sūm arqā, hatta tattmāin al-raqā'īn. Sūm arfa, hatta ta'attad ta ta al-qāiman. Sūm masjid, hatta tattmāin sajidan Sūm arfa, hatta tattmāin jalisan Sūm afa zalika fi salatik Hadis riwayat Muslim dikata apabila kamu mendirikan salat. Dia kata fakabir. Maka bertakbirlah. Kemudian kamu bacalah apa yang mudah daripada Al-Quran. Apa-apa lah. Inna ta'ina ke. Kalau Allah ke. Ha, itu pakej lah tu. Aha. Ya, dulu kini selama-lama kan. <laughs> Dia kecil tadika. Kalau rendah. Kalau mesti Dah kahwin. Uh, uh. Pian, ina tena Allah Tena kan. tak pasti dia cari yang pendek ke ataupun itu yang dia hape. Allah. itu itu biasa pian ya. Okey, kemudian dia kata baca apa yang mulai dalam Quran, kemudian rukuklah sehingga kamu bertumakninah dalam keadaan rukuk. Kemudian angkatlah kepala kamu sehingga kamu lurus berdiri. Kemudian sujudlah hingga kamu tumakninah dalam keadaan sujud. Kemudian angkatlah kepala kamu sehingga kamu bertumakninah dalam keadaan duduk. Kemudian, melakukan hal tersebut dalam solat nuh secara keseluruhan. Ali tak tengok. Nabi dah sebut tentang bagaimana nak rukuk, takbir, uh, rukuk, sujud dalam hadis. Quran uh -huh. tak sebut. Uh -huh. Quran kalau tak kaki uh -huh. uh, ya? itu pun saya sebut tadi masih ramai orang menggagal memahami tentang akiq, akimusalah itu. Ha uh -huh. so, dia tak, tak, ada, tak ada penghayatan tu yang may Allahu akbar hanyut. Uh -huh. Anu macam-macam fikir. Bah, masa tu, oh, kaitau. Kaitau. masa tu pula datang benda tu masa tak solat. Betul tu, tak, ya. Tak, nah, tak datang lepas tu Betul, kata, "Oi, jangan lah. main ini idea ah. bagus ni. Idea ah. bagus ni dalam ah. solat ni." Ah. Padahal setan gajah. Ya. Kan setan gajah. Sebab tu kena hati-hati kalau orang datang idea dalam solat jangan kata, "Oh, ini bagus ni." Ah. Bagi apa setan gajah? <laughs> hati-hati ya. Eh. Jahat tak jahat setan ni ni. Dalam kita solat tu pun dikacau ni. Itu solat tu kita hubungan rapat Allah Taala tu itu pun dikacau. Hmm tengok jahat tak jahat setan ni tambah ah, kalau orang tak solat lagi oh. lagilah lah nah, ini, ini ini tadi kedudukan al-Quran uh, Al -Quran dan, dan sunnah quran memperjelas eh, maaf sunnah memperjelaskan oh, apa, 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 yang, apa apa yang ada dalam dalam Al Quran, Al -Quran. Satu fungsi utama. maknanya tak dapat tidak kita tak boleh pisahkan Al-Quran dan As-Sunnah itu kerana As-Sunnah salah satu peranannya ialah memperincikan apa yang terbaktub dalam Al-Quran ustaz hmm. Oh, maknanya kalau terbayang pula kalau macam golongan ustaz seperti Jam ya, ataupun Quran Yun, eh, hmm. uh, dia, kalau dia bukan pada Al-Quran ni, macam mana katnya dia solat kan? Hmm. Macam kalau itu. dia tak, bukan hmm. pada Al-Quran ni ya. lah. Macam mana, dia, macam mana dia, macam dia solat? Haa. Macam mana dia azan? Ha. Macam mana dia nak tahu Fatihah tu um, apa Baca bila? bacaan bila? bila, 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 bila kadar, lah. kadar, pandang, kadar panjang bacaan dalam Fatihah tu. Haa. Dia mampu tak menguasai rukun kauli yang lima tu? Ya. Ha. Jadi ya, itu. itu. Kaitan Kain. lah Kenapa kan. perlu uh, Saling kaitan Al-Quran lah, dengan lah, Sunnah lah. Kejap lagi kita akan uh, Kongsikan lebih lanjut pula Macam mana Keutamaan Mengamalkan sunnah ini Dan ada sahabat kita yang bertanya ni Ustaz hmm. Di uh, Whatsapp kita Puan Okit namanya Katanya Perlu tak Kita berniat Setiap perbuatan Sunnah ni Setiap kali nak buat sunnah tu Kita kena niat Barulah adakah dikira di Mendapat pahala dan Satu amalan sunnah Ataupun Ada caranya yang Perlu kita lakukan Kejap lagi kita akan jawab InsyaAllah Allah uh -huh. Untuk pusingan berikutnya Selain itu soalan-soalan Boleh terus ditulis Di Facebook dan uh, Whatsapp kita InsyaAllah Allah. Uh, Whatsapp kita 0129004 004 Dan kita berehat seketika Kembali kita selepas ini Terus setia dengarkan kami Di Warna Pagi Ikim. Inspirasi Korea. Islami La ilaha illallah Yeah له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِير IKIM mempelawa dan membuka peluang kepada syarikat korporat, agensi kerajaan, swasta atau syarikat industri kecil dan sederhana untuk periklanan di radio IKIM. Periklanan adalah dari kategori perkhidmatan, perbankan atau insurans, agensi pelancongan, hotel patuh syariah, institusi pendidikan, pengeluar produk yang telah mendapatkan sijil kelulusan Kementerian Kesihatan Malaysia dan lain-lain. Tawaran peikanan dibuka kepada semua syarikat yang berkelayakan. Syarat-syarat peikanan, borang permohonan, senarai serta sebut harga boleh didapati di laman sesawang www.ikim.gov.my atau hubungi 03-62046384 untuk maklumat lanjut. Berkongsi idea, berhibur, mendidik minda serta zahirkan coretan rasa anda bersama Faiz Haji Osman menerusi slot Ekspresi Isnin hingga Jumaat 8 malam hingga 12:30 malam hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. 102.7 FM di Pulau Pinang. IKIM Inspirasi Inforia Islami. Hiburan mendidik jiwa hanya yang terbaik di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Warna pagi. IKM. Terima kasih untuk anda yang terus setia dengarkan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami Kuantan 89.6 FM menemankan pian dan juga Hazrul untuk warna pagi minat Islam uh, dengan topiknya memahami Sunnah menurut perspektif al-Quran bersama dengan sohibus samaha uh, Ustaz Haji Muhammad Ansarullah Muhammad Hashim uh -huh. Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan oh, yang baru saja dilantik dan ya. juga sebelum ini bertugas di Jabatan Penjara. Uh -huh. uh, ustaz ya. Yeah. Oh, jadi luas pengalamannya silih far lebih 30 tahun uh -huh. InsyaAllah ustaz Zia. Ah uh -huh. uh, baik dan eh. Uh -huh. Baik uh, dan hari ini kita tak sambung tentang bagaimana kita nak memahami sunnah uh, menurut al-Quran. Ya, Soalan benar. puan Okey tadi ustaz menarik juga. Perlu mm. kita niat saja aku mengamalkan sunnah kerana Allah Taala baru dapat pahala? Ha. Okey, terima kasih. Soalan cantik, cantik tu. Aha. Ya. Sebab ialah, orang sedia maklum kalau ibadat innamal a'malu binniat. Ya, Sesuatu ya. perbuatan itu bermula dengan niat. Ya. Kalau ibadat, kalau tak berniat tak tak sah. Hmm. Contohnya kita nak solat tak tak tak, tak niat. Ha. Oh, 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 itu lafaz ah, dalam yang niat mati dia buat tak tahu Dia yang angkat takbir Allah akbar tak niat itu memang tak salah Ya, okay. okay. yeah. ha. tapi ada juga suatu kalau kalau kita tak niat sah oh tu, hebat tu ah. Bian. tak niat sah okey agak-agak apa dia yang tak niat sah ni apabila suami melafazkan oh. cerai Ke isteri dia oh. dengan menggunakan perkataan cerai atau oh. talak Walaupun dia tak niat, dah sebut dah. Aku uh cerai dengan kau, jat jatuhlah. Walaupun okay. tak, tak, tak niat, niat Tersebut je lah. Dia sebut je. Kecuali, kecuali kalau yang uh, cerai kinayah. Ha. Aku dah benci kat kau, antara kita sudah tidak apa-apa lagi. Ha, itu niat. Okey, ha. balik cerita uh, soalan tadi. Dia kata, perlukah kita setiap kali nak buat sunnah niat? Ya, saja aku buat sunnah kerana Allah Ta'ala. Saja aku ni aku nak sunnah. Ya sebenarnya tidak ya kalau kita dah memang kita menjadi menjadi amalan kita uh -huh. kita dia niat ni umum pianan tuan umum saya. maksud dia dia memang dia, dia berniat nak mengamalkan sunah uh -huh. lah kan maksud dia tak perlu setiap kali nak sedekah saya niat sedekah uh -huh. ni kerana Allah bismillahirrahmanirrahim uh -huh. Uh -huh. tak perlulah kan? uh, ni lintaskan dalam hati melancarkan jalannya kan contohnya kita hmm. kita berazam ya kita uh -huh. berazam memang nak uh, melakukan ibadat ibadat sunat solat sunat uh -huh. solat sunat itu kena niat tapi maksud uh -huh. nak melakukan tu uh -huh. ha, nak bersedekah nak senyum dekat orang uh -huh. takkan nak niat saja aku, aku senyum kat <laughs> kat <laughs> tak perlu eh jadi maksud dia okay. secara Allah. umumnya Allah. dia berniat Allah. untuk mengamalkan sunah nabi SAW insyaallah Allah akan bagi pahala banyak kita akan kita, akan, kita akan dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu kita kalau boleh dalam kehidupan sehari-harian ni kita kena banyak mengamalkan sunnah ya. Itu yang saya sebut tadi hari kami kita fikir renung balik daripada kita bangun tidur ha. Nah. sampai tidur balik ni ha. ada tak kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ikutkan banyaklah ha kita banyak ben. kita bimbang hari ni orang tak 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 amal uh -huh. Orang tak amal sunnah contoh kan kenapa orang malas hari ni nak mendirikan solat-solat sunat qabliyah dan ba'diyah padahal dia dah ada dah dalam dalam masjid ke dalam ke. kenapa kita bukan ada di tempat-tempat yang tak baik dah ada tempat tempat Baris tempat dah. baik dah ni ha. sedang pendengarnya, <laughs> rahmat Allah ni hari ni hari jumaat ha, hari jumaat ya hari jumaat ha, cuba tengok nanti kat kat, kat masjid kita solat agak-agak Pian dan Hazwan hmm, ya. Selepas solat Jumaat okay. Kita tengok solat Jumaat ni penuh masjid tamai, ni Ramai, kan? Depan, kan? belakang, Haa. kiri, kanan Agak-agak lah Lepas solat lepas solat Selat Jumaat, Jumaat Penuh atau tidak Orang buat solat sunat Bak ba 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 lah Jumaat Agak-agak Eh, -agak. uh -hmm. e biasanya tinggal berapa peratus ah. kan dalam masjid tu kan ah. Sebab itulah Bawa. sebab tu kita ha. kita kena amal. Kita kena amal sunnah. Kata kas, kata sayang kat Nabi, cinta kat Nabi, hmm. kasih kat Nabi. Hmm. Oh. So, tak, so, buat so. tak buat pun tak ni. Buat sunnah. Ni dalam kubur besok ni tanya. Mana ha. Man Nabi kau? Siapa Nabi kau? Kalau dia tak pernah tak amalkan, tak pernah amal sunnah, macam mana nak jawab? Ya. Walaupun dia pesan kat anak dia, besok sebelum ayah mati, kau letakkan jawapan-jawapan soalan ni Nanti senang ayah nak ambil besok kan? Ya Dia bukan macam tu Bukan macam tu dia macam tu Ataupun dia hafal ha. Mara siapa Tuhan Allahur Rabbi Allah Tuhan Siapa Nabi Dia jawab hafal Macam nak exam lah pula Mana Tak ada Tak ada Sebab tu dia, dia kena Dia kena amalkan ya Jadi mengamalkan sunnah Okey kita sambung eh Sambung kepada Buat tadi bagaimana kita nak mengamalkan me ataupun uh, memastikan uh, kita nak apa nama itu menjelaskan apa Al-Quran oh, usul. Ya ya ya. Okey. Jadi sebelum nak sunnah ni, yang pertama kita kena memastikan kesohihan sunnah atau hadis semut. Hmm. Sah tak sah? Uh -huh. Sebab hari ni terlampau banyak sangat kadang-kadang hadis-hadis palsu. Hmm. Contoh pian ni nak soal. Ya. Ai ni dapat orang hantar. Dia kata apa? Uh, ba Ba'dal ba maghrib, selepas maghrib mm -hmm. Akan bermulalah satu rejab ah, okay. Barang siapa yang menceritakan satu rejab pada orang lain mm -hmm. Allah haramkan baginya api neraka mm -hmm. ha. Okey Lepas tu dia kebetulan pula dihantar kat saya ha. Saya kata saya, saya balik Eh sekarang boleh bila pula rejab ni? Ah, ini ha, baru jam bila awal. Nah itu pun dah penghujung. Ha, ha. Tapi kelemahan kita hari ini ramai orang tidak me, tidak me tahu ataupun tidak ambil berat tentang tarikh Islam. Hmm. Tanya dia orang ni berapa bulan Islam mula ya, Tanya, Tanya, engkau dulu kahwin bila mula tarikh Islam? Ah, ah mula ataupun anak bawang tiga, anak sulung bila mula tarikh Islam? Ha. Ha. Ila, benda, benda dah lama kan. Tapi sebab buka apa? Sebab tak mengambil berat tentang tarikh Islam. Islam. Sebab kita orang Islam. Ha. Kita orang Islam kena ambil. Ha. Saya ingat Radio IK selalu membawarkan ya, dah awal. Jamin, Alhamdulillah itu. Saya tidak ni tidak ni tahu. Ha. Betul. Orang tanya... Ah, berapa bulan hari ni dia pun ni biasa ustaz. Dia ingat masa bulan Ramadan je. Oh, ni oh, bulan Ramadan. Bulan ya, ya. Ramadan, itu Ramadan, dia Ramadan. Ha. Syawal sebenarnya. Ke macam mana? <laughs> Nak ingat <laughs> untuk menuju ke Syawal. Ha. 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 Yang paling lama Ramadan. Heeh. Uh -huh. Tanya waktu Maghrib. Subhanallah. <laughs> oh. <laughs> Main, Maghrib pukul ha. 7.28 ustaz. <laughs> ha. Kan. Eh. Esok Maghrib pukul 7.29 <laughs> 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 Oh. Sebulan, Sebulan punya waktu ustaz. Masya-Allah. <laughs> ha. Ma kan, masuk ke <laughs> ya? Ha. Man, maghrib pukul apa? Lapan setengah tengah katanya. Baru nak usik phone, baru nak usik benda. Ah, betul. Okey, kembali balik tadi. Maksud dia, kita kena pastikan hadis-hadis tu sah tidak. Macam tadi, macam tadi kan. Eh, hadis tu bukan bukan saja hadis-hadis hadis, hadis dhaif. Palsu, palsu. Kan Nabi dah beri amaran, "Man kadzaba alayya mut'ammidan fal yatabawwa makalun nar." Barang siapa yang mendustakan kepada aku dengan sengaja, maka bersedialah tempatnya dalam api neraka. Nabi tak kata kita kata Nabi kata. Eh, berdosa, pendustaan. Nabi tak pernah sebut pun. Bagaimana kita pula kata, eh, ni Nabi kata. Haa, ah, Tepat dia kata apa? Dalam hadis dia kata apa? Nabi bersabda. Eh, itu tak tahan tu. Hmm, yeah. Nabi bersabda. Tapi kita kena tengok sabda Nabi ni, siapa perawi hadis. Daripada Abu Hurairah ke? Anas bin Malik ke? Hmm, hmm. Kan sedata tanya Aisyah ke? Tak ada. Kita tiba-tiba kata Nabi bersabda. Entah datang daripada siapa. Maka sebab itu, kita nak mengamalkan sunnah ni kita kena tengok kesahihan eh uh, sunnah ataupun hadis tersebut bila hadis-hadis yang sahih. Ya. Kalau setakat kita nak beramal dengan hadis doa boleh tahan lagi tapi kalau palsu. Nah, oh, tak, tak lagi. Oh, jangan. Okey, itu pertama. Yang kedua, uh -huh. kita kena memahami hadis Nabi sallallahu okay. alaihi wasallam dengan pemahaman yang tepat. Okey. Okay. Sebab ini penting supaya setiap orang tidak tersalah dalam memahami tujuan dan kehendak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia perlu lihat ke hadis dan yang berkaitan dan uh, hanya berpada pada satu hadis saja. Kadang-kadang dia pakai itu dia pakai. tapi dia tak tahu hadis ni datang daripada siapa. Uh -huh. Kalau boleh kita soh, biar tahu hadis ni daripada siapa perawi dia uh -huh. baru baru jelas. Abu Hurairah contohnya mm -hmm. Anas bin Malik. Ha kan orang yang rapat dengan Nabi Anas bin Malik umur umur waktu dia umur 10 tahun mak dia umur Sulaim dah bagi kat Rasulullah ya, ya Rasulullah ambillah Anas An bin Malik ini untuk berkhidmat dengan baginda Nabi mm. sallallahu alaihi wasallam. Masa tu umur dia 10 tahun. Kalau kita 10 tahun pian um, one. Ya. Yeah. Wow dah jumpa dia ha, bari tapi Main. an ha Anna bin malik itu ha. waktu dia bila kita tengok hadis tu datang bin an annas bin malik ha. kita yakin bahawa hadis ni sahih hadis sebab dia dia berkhidmat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam okey sebab itu kita, kita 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 kena kena pastikan okey seterusnya uh, kalau kita kalau boleh uh, memastikan teks hadis tersebut terselamat daripada perkara-perkara yang bercanggah okay. ya takut dia faham dia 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 hadis kot ni tapi dia faham kot lain ha, nabi nak lain ha, dia faham ha, kot lain ha. tak boleh kita kena rujuk dulu rujuk ataupun saya begini lah saya nasihat apabila ya, para pendengar kita menerima orang hantar orang hantar lah sekarang ni banyak orang hantar dalam Facebook lah Instagram lah Instagram dia kata nabi bersabda sekian-sekian sekian eh kena pastikan dulu kesohihan hadis itu boleh beramal. Kalau, kalau tak dia beramal dengan hadis yang tak sahih ataupun hadis yang confirm palsu memang Memang akan mendatangkan apa berdosa sebab hadis itu bukan datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu kena kena faham betul. -betul. Sebab kalau tidak faham tak boleh. Ya. Cuba memahami sebab tu kita bincang hari ini memahami sunnah menurut pandangan al-Quran. dia biar dia selari. Quran Biasanya sunnah menghuraikan apa yang ada dalam Quran. Quran. Kalau kita kata sunnah menghurai macam ni, Quran macam ni, eh dah berbeza. Hmm. Jangan. Yeah. Ha, jangan. Kalau tak faham juga, kena rujuk kepada uh, ulama-ulama ataupun ahli-ahli yang ya. ustaz-ustaz kita ke ya orang-orang yang alim dalam bidang itu. Allah, ha, Allah. Apatah lagi jangan menterjemah sendiri-sendiri oh, Apa yang kita jangat. baca dalam Al-Quran tu <laughs> Ada orang dia siap-siap uh, berik baca ayat mana dia buka uh, Itu yang dia jadikan uh, panduan Ataupun uh, petanda untuk sebarang mungkin Doa, hajat dan sebagainya Dan yang yang tak bestnya bila dia terjemah sendiri ya. Contoh pianalah ha. ha. Ikhrafiddi, hmm. tidak ada pasal agama ya. Al Kadang-kadang orang bila dia kata engkau nak pasang apa aku? Aku. Ha. Aku tak nak semayang ke, aku tak nak pakai tudung ke? Ha. Ambillah aku nak masjid. La ikram fi din. Digunakan. Digunakan ayat, ayat tu. Ha. Eh pernah berlaku. Ada berlaku saat ni cerita lama parent ha. bila sekolah mewajibkan anak-anak perempuan Pakai tudung ha. dia tak berhati. Dia kata kenapa pihak sekolah wajibkan anak perempuan pakai tudung? Ha. Dengan membawa ha. la ikram fi din tadi. Ha. Ha. Tidak ada pasal ya agama. Dia tak boleh paksa dia kata oh. ini anak saya. Dia tak faham. La ikrofidin tu untuk untuk apa? Tidak ada pasal untuk masuk orang yang Islam. orang yang belum silam, untuk Islam untuk masuk, masuk Islam. Ha. Ha. Yeah. It, it, it ya uh -huh. itu sebenarnya. Baca sambung baca. ayat itu tu Nah itu lah. Nah itu lah. Nah itu lah. Nah itu lah. Oh, Assalamualaikum. Ya. Banyak perkara yang Ustaz Nasrullah sebutkan hari ini sebenarnya sering berlega-lega ustaznya dalam kehidupan kita tinggal kita perasaan tak perasan aja macam mana kaitannya dan memahami pemahaman kita pada as-sunnah itu dan kaitannya dengan al-Quranul Al Karim. Nanti lagi kita akan sambung lagi. Ada juga sahabat kita yang bertanya dan saya difahamkan nanti ustaz ada kempen SS. Ustaz ya? SS. Oh tanya sohib <laughs> bersama ke? Oh, <laughs> ya. memang ustaz sohib bersama tiba -tiba <laughs> mufti, tapi ada sesuatu yang kita nak kongsikan selain itu ada sebab kita bertanya Dia kata Dekat masjid Dia macam mana cara kita Nak nasihatkan uh, AJK masjid yeah. Yang menghentikan Amalan baca Yasin mm -hmm. Di masjid Sedangkan amalan tu Dah, dah jadi amalan tradisi lah, dah, yeah. apa, Sejak zaman dulu yeah. Dengan alasan katanya Ini bukan sunnah Yang dibuat yeah. oleh Nabi SAW Jawapannya Sebentar nanti InsyaAllah Ya Untuk anda semua uh, Terus saja Sharekan video Facebook IKIM FM uh, yeah. Untuk video live kita pagi ini Tentang minat Islam uh, Pasal topik kita Memahami sunnah Menurut perspektif Al-Quran Dan kita berehat ketika kita kembali selepas ini untuk anda semua terus saja dengarkan kami di Warna Pagi Ikim. Inspirasi oh, yeah. Islam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa Aku berada dalam janjiMu menurut kemampuanku. Aku berlindung denganMu daripada kejahatan yang kulakukan. Aku sedari nyamanMu kepadaku dan ku sedari akan do. Dosa dosaku Ampuni aku Ampuni aku Ampuni aku Kerana sesungguhnya Tiada yang dapat mengampunkan dosa Kecuali engkau Hmm, awak tak tahu tak Orang mukmin yang hebat itu, dia meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia. Dia bersedekah sampai kaya, bukan dah kaya baru bersedekah. Dia berdakwah sampai jadi alim, bukan dah alim baru berdakwah. Dia beramal sampai ikhlas, bukan dah ikhlas baru nak beramal. Pokok pangkalnya, kalau nak buat apa pun yang mendatangkan kebaikan, jangan bertangguh. Mahukan pelbagai informasi terkini? Teruskan bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islam anda masih lagi mendengarkan warna pagi iki bertemakan Pian dan juga Hazwan di pagi Jumaat 9.19 minit pagi dan kita nak sambung kembali apa perkongsian ilmu kita majlis ilmu kita pagi ini menerusi Minda Islam dengan tajuknya memahami sunnah menurut perspektif Al-Quran mm. Timbalan di malam mufti wilayah persekutuan saya bersama maha Ustaz Haji Muhammad Ansarullah Muhammad Hashim bersama kita pagi ini ha, InsyaAllah Jom Ustaz nak jawab soalan dulu ke hmm. ataupun nak sambung sikit uh, poin kita tadi Aha. Ya soalan eh Boleh saya? Ah soalan, so, dulu, eh? Aa, soalan so, tentang AJK Masjid <laughs> Sedang pendengar yang dirahmati so, Allah, Allah, Allah ya. Okey alhamdulillah uh, di negara kita Malaysia sejak uh, zaman berzaman mm -hmm. ya. Uh, bila bila hari Khamis bila Jumaat mm. dia mengamalkan membaca Yasin ya. Yeah. Tapi uh, dinafikan oleh setengah-setengah uh, orang dia kata nabi nabi tak buat mm -hmm. nabi tak buat kita kita memang kita kita memahami bahawa bahawa uh, secara khususnya memanglah Nabi tak buat baca Yasin malam Jumaat tu tapi kita nak mengambil roh Quran itu sendiri ya. untuk menghidupkan baca Quran maka orang terdahulu mikir bagaimana caranya untuk me, uh, mengajak orang baca Quran maka dia adakan bacaan bacaan Yasin hmm. tapi jang, tapi cuma kena gini jangan kata benda tu wajib hmm. ha itu tak boleh ah. tak boleh ha jangan diwajibkan kan. hmm. ha tapi kalau misalnya pihak masjid ke suruh ke tak nak baca yasin, kita buat program lain yang melibatkan Quran. Ya. Sila, bila Yang penting baca Quran. Baca kita. Quran, nak baca surah Kaf, uh -huh. surah Al-Mulk, uh -huh. sila, sila ya. sebab kita mengambil uh, dalil umum tentang Quran itu sendiri. Uh -huh. Quran pun utlumu ya ayyuhal kitab. Ha, itu Allah kata baca olehmu kitab yang telah diturunkan kepada nabi kita Muhammad Sallallahu oh, Alaihi Wasallam. Kalau hadis nabi, nabi kata apa? Iqra'ul Quran wa ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li Nabi kata bacalah Quran. Ha, itu umum bila sebut bacalah Quran, Nabi Nabi tak sebutnya pengkhususan Yasin ke Al-Mulk ke Al-Kahfi ke, tapi yang penting baca Quran. Jadi sebab itu kalau boleh kita nak menghidupkan suasana membaca Quran. Ha, tak ada masalah kalau tak ada tak nak baca Yasin, tak apa, kita uh, baca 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 Quran. Sebab kita yang penting kita nak tentang baca Quran tu. Sebab yeah. Quran ni, Quran akan datang pada hari kiamat akhirat nanti memberi syafaat. Siapa nak tolong kita besok pian? Ya? Wan. Yeah. Siapa yeah. nak tolong kita? Yeah. Nak agak, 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 agak tak ada apa-apa. Yauma la malun wa banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tak lagi guna harta benda, anak pinak melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera dengan penuh keimanan. Jadi kita yang tolong kita besok amalan. Kalau atas dunia tak nak beramal ya, Quran tak nak baca Salat bujuk pun tak nak ha, Jadi macam siapa nak tolong kita Jadi Quran inilah akan tolong kita Maka sebab itu uh, Program bacaan Quran ke bacaan Yasin ke Baca apa ke ya, Boleh dihidupkan Tapi dengan syarat Tidak mengatakan ini Kewajipan daripada Nabi SAW Cuma kita mengambil roh Membaca Al-Quran tersebut Untuk kita Menambah bekalan kita pada pada hari akhirat nanti. Ha hmm. nah, itu dia. Tentang ah, baik so. alhamdulillah. Insyaallah terima kasih juga semua-semua kita yang uh, bertanyakan soalan-soalan macam-macam juga soalan yang diajukan uh, mana yang boleh kita rangkumkan kita gabungkan lah dan ya. dah pun dijawab oleh uh, Sahih bersama Ustaz uh, Muhammad Ansarullah sebentar tadi. Jemputlah kita sambung lagi sikit macam mana kita nak memahami sunnah uh, menurut perspektif al-Quran lagi. Okey, tadi saya dah sebut tentang kita cuba memahami menurut hadis-hadis hmm. hadis yang sahih kan, hadis, hmm. hadis yang sahih kemudian tidak berlaku percanggahan antara hadis dengan dengan ayat suci al-Quran al-Karim kalau berlaku percanggahan itu bukan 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 hadis tu ya sebab memang hadis tidak bercanggah dengan dengan Quran kita sedia maklum bahawa hadis itulah yang memberi penjelasan kepada apa-apa yang ada dalam ayat suci al-Quran al-Karim itu kita kena pegang kalau nampak bercanggah ai ni bukan ini. Ha, rujuk segera dengan mana-mana orang yang orang, orang yang lebih mengetahui yeah. ya ustaz-ustaz ataupun yang tuntung guru kita untuk kita mendapatkan lagi uh, kesahihan kesahihan hadis tersebut. Okey, kemudian uh, dalam kita nak apa nama ni memahami hadis ini, kita kena kita juga kena uh, banyak membaca hadis-hadis uh, yang ada Terutama yang berkaitan dengan dengan amalan. Yeah. Uh, sebab kita nak beramal ni kita kena tengok Eh ini amalan ni Ada tak hadisnya Ataupun datang daripada Islam ke tidak ha, Contoh Hari ni uh, Pian dan Azuan saya Kita kan orang sambut uh, Katalah hari ni hari, hari lahir dia uh -huh. orang, orang kata selama hari jadi apa pula kau sebut amat jadi pula? Bila kau tahu kau jadi? <laughs> tak, tak betul. Sepatutnya uh, uh, sama uh, hari ulang tahun. Kali lahir, lahir, lahir kan? Lahir ha, lahir apa, lahir apa orang kata FB lah, happy birthday lah. Sana health, sana sana halwa kan? Uh, uh. Tapi bila orang ucap tu. Hari ni saya tengok. Bila dia ucap kemudian dia hantar. Dalam handphone. Kek. Atas kek ada lilin. Ha, uh, oh, uh, okay. uh, so, soalnya, Brother, come from where? <laughs> <laughs> datang daripada mana ni <laughs> yang beria sangat. Nah, hantar hantar apa nama ni? Apa tadi ni? Gambar, gambar. kek. Ah, Ada lain. Ustaz, ah, ah, gambar ya ni. Ha. Eh, walaupun gambar. Sebab itu bukan jelas bukan datang daripada Islam. Islam. Betul. Ajaran Islam. Ha. Islam. Apa pula bagi sangat maksud saya tadi kita dengan tidak sedari telah pun menghidupkan benda-benda yang bukan datang daripada Islam. Betul. Kalau dengan lakon sunnah memang tak ada sunnah. Ha, sebab tu hati-hati. Hati-hati hmm. kan -hati. kalau orang hantar saya kata saudara Apakah ini betul amalan daripada Islam? Kalau betul, mari kita mewawarkan seluruh dunia. Siapa sambut, sambut lahir, sambutlah dengan kek ada lilin. No. Ha. Kalau, lagi kalau betul itu daripada, daripada Islam. Marilah kita nanti sampai lah yang ada anak nanti ha, Petang nanti order kek baru ha. Lepas tu minta kat orang jual kek tu Bagi lilin empat batang ha. Pasal kot anak umur lah Anak, lah. anak umur empat ha, tahun <laughs> Kalau ni ni nak no, anak lelen empat batang ni uh, Tok saya ni tujuh puluh tahun Tujuh ha. puluh tahun Tujuh <laughs> <dah>. puluh <laughs> <laughs> <70 laughs> tahun <laughs> Dah jadi tungku dapur pula dah berapi Orang kata kata tak dan umbuh lah Tak dan tak nak sembuh Dia pula gol Sebab tu jangan Sebab tu kita kena faham Itu budaya hari ni Okey Fian, uh, boleh saya kempen SS? Boleh boleh Ustaz. Ustaz. Ah, oh. SS. Oh. apa tu Ustaz? Ah. Dah, ah. dah faham sikit ah. tadi tentang sunnah dan al-Quran. Ah. Mungkin hmm. ada cara untuk kita praktikkan mm -hmm. supaya dia, jadi sebahagian daripada kehidupan kita Ustaz. Ya. Sidang pendengar yang yang dirahmati Allah. Orang kata alah mentang-mentanglah baru lantik. Ya Allah. Ha, <laughs> nak sebut SS sebut sama ah dia kata kan. Ha hidup. <laughs> dia <Hidup. laughs> kena faham. Ha. Yang pertama sekali SS ni saya nak kempen sedekah subuh. Oh, oh, sedekah jangan sedekah subuh. sedekah subuh pian Ya Allah Tabarakallah uh -huh. Dia punya power Very very powerful Hebat uh -huh. Cukup hebat ya. Uh -huh. Bukan kata sedekah lain Tak Sedekah subuh Pergi masjid ke Pergi surau ke uh -huh. Sebelum bayang ke Atau lepas yang Masukkan uh -huh. duit Walaupun RM1 Walaupun RM1 Tapi dah, dah sedekah tu Kita niat lah Ya Allah Sembuhkan penyakit ke Apa hajat kan uh -huh. ha, Tapi yeah. Janganlah sedekah RM1 Mintanya RM20 Oh uh -huh. uh -huh. Sekas ringgit je ada punya mohonan tu dia panjang kan. <laughs> nah, tak baloi. Nah, tapi kalau biasanya satu sedekah, uh -huh. satu satu doa. Ha. Uh -huh. Sebab itu ni kan uh -huh. orang yang apa nama ni sedekah subuh ni uh -huh. ya. Ah uh, daripada Abu Hurairah uh -huh. an Abu hu, uh, an Abi Hurairah radhiyallahu an, an, Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ma min yaumin yusbahu ibadu fihi illa malakani yang zilan fayakul adahuma Allahumma a'ati munfiqan khalqan. Tidak ada tidak ada satu subuh yang didal, di alam yang hamba-hamba Allah kecuali turun kepadanya malaikat dan salah satu yang berdoa ya Allah berikanlah ganti kepada orang yang berinfak. Maksudnya yang doakan kita malaikat. Bukan jalan-jalan orang, bukan sebuah sahabat doakan, bukan imam malaikat. Eh malaikat tidak ada rusuh ya dia jadi sebab tu bermula mula hari ni kalau boleh kita sedekah subuh mungkin orang tanya ustaz tak sempat ustaz nak pergi subuh nak pergi sembahyang masjid subuh kat masjid ke suruh tak apa Sediakan di rumah boleh tabung di rumah tu Wan pian tabung tu tulis sedekah subuh masuklah betul ni lepas tu nanti bila ada masa lampang bawa duit tu pergi ke nak item ke ke masjid ke ke surau ke untuk sedekah subuh s s sedekah subuh Okey, yang kedua. Aha. Banyak juga kan? Ha, boleh. Tiga, boleh. tiga cukup lah ya. Boleh. Ha, uh, okay. sampai sampai sembilan setengah. ha, ya. <laughs> <laughs> uh, yang S, S yang kedua, Aha. solat sunat subuh. Solat, solat sunat, sunat, subuh. eh. Okay. Ya. Sunat subuh lah. mm -hmm. ah, Sebab subuh. apa? Jelas. Ya, dalam satu hadis yang mengatakan, <laughs> Man salla raka'atanya <laughs> fil fajri khairum minad dunia wa mafiha. Man siapa? Solat, solat lah. Barang siapa yang solat dua rakaat pada waktu fajar, khairum, lebih baik pada dunia dan isinya. Maksud solat sunat fajar di sini ialah kebanyakan ulama menyebut solat sunat qabla subuh. Qabla subuh. Jangan tinggal. Uh -huh. Satu kerugian yang amat misal, minal khosyirin, orang tinggalkan solat, sub, solat sunat subuh ni, satu kerugian. Kalau boleh, ya Allah misalnya aku. Apa ke macam ni? Eh tadi tak bayar sunat dua rakaat eh, sebelum subuh. Ha. Oh. tu lah biar. Ah, ah. sekarang subuh pun lewat dah Ustaz. Ya. Buat dan sempat lagi sebenarnya. Ada uh, lagi, dia lagi. Ha ah, apa tak ada. Ha, dan sempat lagi. Nampak belas. Nanti 6 16 dah ni. Kan. Allah. 6 pukul 6 boleh lagi. Ha kan. Okay eh boleh lagi kunum tu ah tapi maksud tadi solat sunat fajar tadi solat selepas azan subuh ha ya janganlah sebelum subuh itu subuh tu doa tahajud ha ni ha ya okey ya jadi solat sunat subuh dan yang terakhir ialah solat subuh tu sendiri kalau boleh solat subuh jangan tinggalkan buatlah secara berjemaah man sallal fajri fil jamaah fakanna ma hajjal hamsina hajja ma adam dia kata apa? Nabi bersabda, sesiapa yang solat fajar subuh secara berjemaah, empat seumpama dia telah menunaikan 50 kali haji bersama Nabi Allah. Hmm. Tak apa yang tu. Yang ni saya nak sebut lagi siapa yang solat subuh berjemaah, bagi kepalanya bagikan dia menghidupkan sepanjang malam. Dalam malam tadi tak tak, tak kita tak muntajut. Hmm. Takkanlah subuh tak nak berjemaah. Macam tadi Pian sebut tadi, sekarang subuh dah lambat, 6.16, hmm, yeah. pergi je. Kan? Ha, mungkin kata Allah Ustaz. Eh tak sempat pasal. Ini nak nak pergi kerja orang pergi kerja ni. Ha? ha, tak apalah kau naik motor ke naik kereta kau dua weh tak tangih lah. Eh betul? Ha? Suruh masjid mana singgah? Suruh Sing. Yang penting kita dapat solat subuh berjemaah. Rugi. Jadi itulah 3 SS sempat Aha. saya kempen pagi ni. Ya. subuh, uh -huh. solat sunat subuh, subuh, dan subuh, berjamaah. berjemaah, solat subuh ber berjemaah. Mudah-mudahan hmm. ada manfaatnya pertemuan kita pagi ini untuk pendengar pendengar yang apa yang yang dengar Sama pagi itu. ini ya yang amat mengikut selalu mengikuti Radio IKIM kadang, kadang dia merindu Radio IKIM dalam tak dengar oh, jadi Allah. dia dengar pula pagi ni masya-Allah tabarakallah dengan penuh keseronokannya insya-Allah ah, insya-Allah alhamdulillah siap dengan kempen sekali ah. itu dia kiranya uh, penampilan pertama jugalah ya Ustaz ah, ah. Hasrullah di, di, di Radio IKIM ini selepas dilantik menjadi timbalan mufti wilayah persekutuan dan juga ramai juga sahabat pendengar kita Ustaz mengucapkan tahniah dan juga mendoakanlah moga istiqamah dan cemerlang dalam memartabatkan Islam khususnya di wilayah atas dan juga moga uh, kita doakan semoga Allah mudahkan urusan dan tugasan-tugasan insyaAllah, insyaallah untuk ustaz kita ya. Amin ya rabbal alamin. kita jumpa lagi nanti insyaallah ustaz InsyaAllah. ya. Baik, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tadi kita untuk Minda Islam hari ini menarik Perkongsian kita tajuk uh -huh. Memahami Sunnah Menurut Perspektif Al-Quran. Ya betul, kalau katakan anda terlepas poin-poin penting yang telah pun disentuh oleh uh, saya bersama Ustaz Haji Muhammad Ansarullah Muhammad Hashim tadi, anda boleh tonton kembali apa uh, kaunsiannya menerusi Facebook live kami nak ke depan nak ke belakang pun tak ada masalah <coughs> nah nak, oh, batuk. Batuk. nak batuk pun boleh nak batuk pun boleh ah ha, lepas tu ulang balik mana tertinggal tadi eh ah yeah. ha, boleh lah apa pun insyaallah yeah. itu dia minda islam kita hari ini kita berehat seketika yeah. dan terus setiap bersama Hazwan dan Pian di warna pagi Ikihim. inspirasi Ikihim. islami